Pencegahan kes pecah rumah, curi motosikal dan kesalahan trafik jadi tumpuan polis Petaling Jaya dalam Ops Selamat Sempena Aidilfitri. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, ACP Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid berkata 264 pegawai akan bertugas dalam Ops Selamat kali ini. Turut terlibat bomber, Jabatan Pengangkutan Jalan dan Pejabat Kesihatan Daerah. Pemantauan trafik di kawasan kerap berlaku kemalangan iaitu Jalan Lapangan Terbang Subang, Persiaran Surian dan Lebuhraya Persekutuan dipertingkat. Nasihat saya kepada semua penduduk Tanjung ini, sekiranya tuan-tuan hendak balik kampung sebenarnya hari raya ini atau pergi bercuti, sila hubungi balai polis terdekat ataupun ibu pejabat polis daerah Petaling Jaya, hubungi kita bila tuan-tuan nak keluar, bila nak balik. Dan juga apa ni, semasa ketiadaan tu kita akan jalankan rondaan bagi memastikan rumah mereka ini tidak dimasuki pencuri. Beliau ditemui selepas menyempurnakan acara pelepasan Ops Selamat 18 di Lebuhraya Pantai Baharu.